Okay, Assalamualaikum, selamat malam So kita dah ada 8 pelajar, bolehlah kita mula eh So cikgu plan untuk malam ni kita nak cover teknik menjawab soalan bahagian C untuk kertas 2 So bahagian C ni basically dia adalah soalan EC Soalan EC yang bernilai 20 markah So pada soalan 10 ada 10 markah Pada soalan 11 ataupun 12 boleh pilih yang mana satu pun ada 10 markah So, total untuk bahagian C ada 20 maka dan 20 maka ni wajib dapat penuh. Total maka 20 maka bersih, licin. Awak kena ambil, kena pastikan tak ada salah. Sebab soalan bahagian C ni adalah soalan yang uh, boleh dikategorikan sebagai mudah lah. Sebab dia ada teknik menjawab dia yang sebenarnya. So, sebenarnya cikgu dah bagi soalan kertas ah uh, dua bahagian C dalam awak punya uh, GC assignment eh uh, tapi tak ramai yang buat Mung mungkin uh, di antara awak masih belum pasti teknik menjawab dia sebenarnya soalan yang cikgu bagi dekat GC tu adalah soalan uh, ujian pengesanan yang lepas tetapi dah ada modifikasi sikitlah pada soalan tersebut okey sebelum cikgu mulakan kepada uh, teknik menjawab untuk bahagian C dan juga soalan isi soalan 11 dan juga 12 cikgu pilih soalan jenis menyelesaikan masalah eh nanti kita akan tengok okey sebelum tu cikgu nak awak tengok dulu belakang ha, dekat belakang cikgu ada satu gambar ha, ini gambar apa ni Sel darah merah Ha, ah, bagus ini adalah gambar sel darah merah. Apakah bentuk dia? Kalau soalan tu tanya apakah bentuk sel darah merah? Awak nak jawab apa? Dui cekung. Bagus, dui cekung eh. Dia berbentuk dui cekung untuk menambahkan luas permukaan bagi mengikat lebih banyak uh, molekul oksigen, eh? Itulah fungsi sel darah merah. Dia membawa oksigen untuk dihantar ke sel-sel tubuh badan. Sebab tu bentuk dia dui cekung. Dekat tengah-tengah dia tu, ada satu atom lah yang boleh mengikat oksigen. Ada nama, nama bahan atom tersebut. Tapi cikgu nak minta awak teka dulu. Awak pernah tak uh, termakan darah sendiri? Pernah tak terjilat sebab ataupun mungkin awak ada gusi yang berdarah kemudian awak pun termakan darah awak ataupun terjilat. Ada rasa apa darah tu? Besi. Ah, betul, betul eh. Ada rasa macam besi kan. Jadi itulah yang terkandung di dalam sel darah merah kita. Kita ada atom yang dipanggil besi. Satu atom besi boleh mengikat empat atom oksigen. Ha, sebab kalau awak belajar kimia, ha, besi dia ada 4 positif Maksudnya untuk menjadi lengkap, dia kena lagi 4 atom Dan dia akan mengikat 4 atom oksigen ha, Itu kelebihan dia Jadi untuk ada sel darah merah yang sihat, awak perlukan besi ha, Mana nak dapat besi ni? Takkan nak makan besi betul? Apakah contoh-contoh kelas makanan yang ada banyak zat besi? Tahu? Ada tahu tak? Kalau mak awak lah. Kalau tanya mak awak, bila dia mengandung, dia perlu ambil makanan yang macam mana? Dia akan makan makanan yang kaya dengan apa? Dia pergi ke klinik kesihatan, klinik kesihatan akan bagi dia pil. Pil apa? Pil besi. Sebab orang yang mengandung, dia memerlukan darah yang banyak. Sebab dia ada kandungan dia. Jadi, dekat sini, apakah kelas makanan yang kaya dengan zat besi adalah kelas makanan yang kaya dengan vitamin B eh vitamin B ha so kalau awak ingat besi maka ingatlah B B untuk besi so vitamin B tu adalah pentinglah mana nak dapat vitamin B ha yang ini siapa yang tahu vitamin B mana nak dapat ha ada cadangan ada idea mana nak dapat Yasdina mana kita boleh dapat vitamin B Yasdina Siapa yang tahu? Tak ada? Tak ada yang tahu? Vitamin B? Daging Ya yes, Syakirah Apa dia? Daging Daging Okey Daging eh Daging dia kurang tepat Sebab daging ni adalah kelas makanan protein Makan daging supaya dapat otot Memperbaiki otot dan menambah bilangan sel otot Untuk awak membesar, perlu makan daging kita tengok sekejap dekat Cikgu Ya saya uh, Telur ke cikgu Telur eh, Telur pun protein ha, Yang itu bukan vitamin ha, Telur Daging Susu Itu semua adalah kelas makanan Protein Okey kita tengok jawapan daripada istiqomah Istiqomah kata Sayur Lepas tu dia kata ha, Telur Ah ha, Yang ini telur tu salah Tapi sayur tu betul tetapi sayur yang macam mana? Sebab kalau kita tengok sayur ada macam-macam warna. Sayur yang warna merah dia kaya dengan vitamin A. Contohnya sayur apa warna merah? Ha ni ramai perempuan ni. Sayur apa warna merah? Bagi satu. Tomato, bagus Dawisha, tomato. So tomato dia kaya dengan vitamin A, baik untuk mata. Tapi vitamin B Sayur dia warna hijau. Ha, so, bila kita sebut sayur warna hijau ni, mustahil awak tak tahu. Sayur warna hijau ni berlambak kan? Awak boleh namakan je. Macam-macam. Bayam, sawi, kangkung. Apa-apa yang berwarna hijau, dia kaya dengan vitamin B. Ha, so, dia kaya dengan besi lah. Ha, kalau sebelum mengandung, ramai ibu-ibu yang mengandung, dia akan mengambil makanan yang kaya dengan sayur untuk menambahkan jumlah bilangan Uh, zat besi dalam badan. Eh? Uh, selain daripada tu, makanan-makanan uh, laut kaya juga dengan vitamin C. Eh? Seperti kerang, kupang, lala, lokan dan sebagainya. Makanan yang bercengkerang lah. Eh? Seafood yang bercengkerang. Contohnya kerang, kupang, lala, siput dan sebagainya lah. Uh, itu dia. So kalau macam gini pula. Ha, uh, cuba tengok dalam gambar kat belakang kat belakang cikgu aa, kita ada satu jenis darah tetapi jenis dia bentuk dia lain sikit ah yang ni dia bentuk apa ni dia tak normal ni kalau yang normal dia macam gini dia berbentuk duit cekung ada lubang kat atas ada aa, lekuk dekat atas ada lekuk dekat bawah ah tapi yang ini adalah sel darah yang tidak normal ha ni ap apa nama bentuk ini bentuk bulan sabit bulan sabit bagus bentuk bulan sabit kalau kita ada darah yang bentuk bulan sabit, kita ada penyakit apa sebenarnya? Ni nama penyakit dia, eh. Kita ada penyakit anemia, anemia. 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 So kalau kita ada bulan sabit ni, bagus tak darah kita? Nah, dia darah kita tak baguslah. Sebab darah yang berbentuk bulan sabit tadi dia sebenarnya bukan berbentuk bulan sabit. Kalau awak jawab bulan sabit pun tak ada masalah. Betul juga. Dia berbentuk sabit sahaja. Eh, dia berbentuk sabit. Apabila dia berbentuk sabit ni, dia tidak boleh membawa oksigen dengan banyak. Eh, kalau awak tengok dekat sini, hemoglobin. Hemoglobin ni adalah pigmen untuk membawa oksigen juga. dia ada sikit je. Kalau pesakit anemia. Tapi kalau orang normal, dia banyak anemia. Ha, jadi eh dia banyak anemia pula. Dia banyak hemoglobin. Ha, jadi dia boleh bawa banyak oksigen lah. Bulan sabit ni ha, darah bentuk sabit ni dia tak boleh bawa darah yang dia tak boleh bawa oksigen banyak sebab dia luas permukaan dia kecil. Ha, itu sebab dia. So yang ini boleh faham? Ada soalan tak? Tak ada. Tak ada. Tak ada bagus. So kita akan tengok Soalan Ini contoh soalan dia ha, Contoh soalan yang ini Cikgu dah bagi dalam uh, Google Classroom Dalam GC sebagai assignment Jadi cikgu tak nak bincang yang ini Cikgu nak uh, Eh sekejap eh? Yang mana sebenarnya eh Oh yang ini ya. Boleh lah yang ini. Okey. Oh ni soalan nombor lima. Okey kita bincang dulu soalan. Uh, ini adalah soalan intervensi eh. Dia nombor lima. Tapi kalau dalam perpeksaan SPM. Soalan uh, jenis ni dia akan jadi nombor sebelas ataupun nombor dua belas. Eh? Soalan bahagian C. Uh, bukan soalan eksperimen eh. Ini adalah soalan untuk... Menyelesaikan masalah ha, Jom kita tengok macam mana kita nak buat Menjawab soalan jenis Isi yang sebegini So boleh nampak kan soalan dia Kat belakang cikgu ha, So tengok soalan 5A Awak ambil masa awak baca dulu Sekejap Okay, soalan dia, setelah mendapat nasihat doktor mengenai masalah anemia yang dihadapinya, Nazirah berusaha untuk menambahkan jisim badannya. Cadangkan cara kaedah Nazirah untuk menambahkan jisim makanannya. Sekejap. Connect button. bagi cikgu masa je cikgu nak connect dengan cikgu punya time So, boleh nampak tak ayat dekat belakang cikgu? Boleh baca? Afina Nazihah ya. nampak ayat dekat belakang cikgu tadi, Afina Nazihah? Ha, nampak, cikgu. Ha, boleh bacakan soalan dia? Boleh, boleh. Ha, cuba baca. Setelah mendapat nasihat doktor mengenai masalah anemia yang dihadapinya, Nazihah berusaha untuk menambah kisah badannya. Cadangkan cara kepada Nazirah untuk menambah jisim badannya. Ah, ha, macam mana nak tambah jisim badannya? Okey, cuba kita bincang sama-sama. Eh. Kita bincang sama-sama. Dia ada empat markah dekat sini. So, dia ada empat markah. Jadi, kita nak ada empat kaedah. At least. Eh. Kita nak ada empat kaedah. Sebab dia minta kita cadangkan. Tapi, dia tak minta kita explain. So, kita cadangkan je kaedah. Ha, kalau dia ada kata cadangkan dan terangkan ha, kalau dia ada kita minta dia minta kita terangkan ha, barulah kita explain ha, cadangan kita tapi sekarang ni dia tak minta so kita tak payah nak explain so kita cadangkan sahaja jadi nak cadangkan nak dapat empat maka kena ada empat kaedah lah ha, kena ada empat kaedah Okey, siapa yang nak cuba dulu? Dia ada pesakit anemia ingat dalam minda awak, ingat dalam otak, dia ada pesakit, dia adalah pesakit anemia dan dia menjadi kurus. Jadi dia nak tambahkan jisim badan dia. Apakah kaedah yang sesuai yang boleh diamalkan oleh pesakit tersebut? Ah okey, siapa yang nak volunteer bagi tahu cikgu apa yang Nazira ni boleh lakukan untuk menambahkan berat badan dia? Ah No Adlin, siapa nak jawab? Ada yang nak jawab volunteer? Tak ada. Ha, cikgu sebut nama je lah eh. Senang. Okey Adeline fikir makan. lah. Okey kita ada jawapan daripada Azlin. Okey apa dia Azlin? Makan makanan yang berhasiat. Lebih daripada biasa. Ah, ha, Itu dia. Kita ada jawapan daripada Azlin. Jawapan daripada Azlin. Dia kata. Makan Makanan berkhasiat. Lebih daripada biasa. Okey, lebih daripada biasa. Ha, ini yang menjadi markah dia. Lebih daripada biasa. Maksudnya kuantiti lah. Kuantitinya ditambah. Okey, makanan berkhasiat. Makanan berkhasiat. Apa yang dimasukkan dengan berkhasiat? Maksudnya dia ada vitamin ke? Dia ada protein ke? Ataupun dia ada semua benda tu? Makanan, makanan yang berat, makanan makanan. Ah, itu dia. Eh. Sebab kita nak menjawab ni kita kena fokus. Sebab makanan berhasiat ni. Kalau cikgu jawab uh, KFC, dia pun berhasiat. Sebab dia ada betul uh, kubis tu, koluslu tu. Uh, dia ada uh, sayur juga. Sebab tu dia berhasiat. Uh, jadi perkataan makanan berhasiat ni lebih elok kalau kita tukar dengan uh, gizi yang seimbang eh makan gizi yang seimbang ataupun mengamalkan gizi yang seimbang lebih daripada biasa ha itu sebenarnya kat sini ada dua makalah eh sebenarnya kat sini ada dua makalah kat sini sebab ada dua kaedah ha cikgu pecahkan jawapan ni yang pertama makan gizi yang seimbang yang kedua adalah makan lebih daripada kuantiti biasa. Okey, ada kaedah yang lain tak? Kita ada lagi tiga dan keempat. Kita perlukan. Okey, apa dia? Jawapan daripada awak. Transfer darah. Oh, transfer darah. Apa maksud Patricia? Boleh explain sikit tak? Transfer darah merah. Transfer darah merah. Uh, transfer darah merah tu kalau dia sakit tapi sekarang ni dia nak tambah jisim badan dia tau. dia nak tambahkan jisim badan dia. dia tak dia tak tanya macam mana kita boleh tambah kuantiti darah dia. dia tanya macam mana Nazira boleh lakukan untuk menambah jisim badan dia. itu dia. Dia tanya kita yang itu. Selain daripada makan gizi yang seimbang, makan lebih daripada kuantiti yang biasa selain daripada tu, dia ni ada pesakit anemia kan? Jadi apa yang perlu dia ambil lebih sebenarnya? Tadi kita dah bincang makanan yang mengandungi Yes? Zat besi. Zat besi. Ha, itu dia. Eh? Zat besi. So dia kena mengambil makanan. Eh? Ambil Makanan yang kaya dengan zat besi seperti ha, seperti apa? Apa makanan yang kaya dengan zat besi? Hmm. Tadi kita dah bincang makanan yang kaya dengan vitamin B apa dia? Kerang. Eh bukan telur adalah protein Daging adalah protein Sayur Sayur apa? Sayur hijau Sayur hijau Sayur Haa sayur hijau eh ha. So yang keempat Apa dia boleh buat untuk tambah jisim dia So sekarang ni dengan kata lain Dia nak membesar tau Bila dia nak membesar Dia kena makan apa sebenarnya untuk membesar yang tadi cikgu ada sebut untuk menambah otot. Protein. Ya, protein. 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 protein daging bagus. So dia kena Daging merah. Ah, daging merah tu lagi bagus. Ambil ah sumber protein yang tinggi. Ah, seperti daging, seperti telur susu ha, Itu contoh-contoh protein So siaplah empat makar dekat sini So soalan isi untuk yang macam ni Dia memerlukan awak uh, berfikir Cuba awak kait dengan dengan kehidupan awak Lepas tu awak kena perah sikit lah otak ha, Supaya dapat empat jawapan tu ha, Dia lebih kepada logik je sebenarnya Kalau awak tengok jawapan-jawapan tu yang biasa je Makan gizi seimbang Makan lebih daripada kuantiti Ambil makanan yang kaya dengan zat besi, ambil protein yang tinggi, itu sahaja. Eh, ada apa-apa soalan sampai sini? Tak, tak ada. ada. Okey, soalan tak soalan yang kedua. Ha, soalan yang kedua, saya ada soalan boleh nampak kan kat belakang? Ha, kita minta siapa yang boleh baca? Ah, ha, Kristina boleh bacakan untuk cikgu tak? Farisha Kristina. Boleh cikgu. Ah, ha, cuba baca. Obesiti merupakan masalah kesihatan awam yang telah meningkatkan kebimbangan masyarakat dunia. Kajian menunjukkan Malaysia menduduki tangga teratas bagi bilangan penduduk obesiti di Asia Tenggara. Terangkan kaedah-kaedah yang boleh diambil bagi mencapai indeks gising badan BMI unggul. Okey, soalan yang pertama. Terima kasih banyak. Kenal pasti masalah. So, bila dia minta kita kenal pasti masalah, apakah kaedah yang terbaik untuk menjawab? Kaedah terbaik untuk menjawab adalah salin semula soalan. Salin semula kepala soalan. Okey, yang soalan bermula daripada sini. Terangkan, ini baru soalan. Yang bukan soalan mana? Kepala soalan yang mana? Kepala soalan yang ini sampai yang mula tadi. Ha, jadi yang itulah masalah dia Masalahnya adalah Obesiti Ini ha, salin semua sampai habis ha, Ini adalah kaedah yang paling mudah Untuk kita dapat soalan maka yang pertama Kenal pasti masalah Salin obesiti Sampailah Asia Tenggara Okey, itulah masalah dia. Masalah dia apa? Obesiti telah meningkatkan kebimbangan dunia dan Malaysia menduduki tangga yang teratas bagi bilangan penduduk obesiti dekat ASEAN. Kita top number one. Indonesia kalah. Filipin, Thailand, Myanmar, Laos, Singapore, Timur Leste semua kalah. Kita number one. Rakyat kita banyak yang obesiti. Itu sangat mudah mengenal pasti masalah. Okey, soalan yang kedua. Ada dua maka dia minta kita cari dua punca obesiti. Masalah tadi apa? Kita dah jumpa masalah adalah obesiti. Itu masalah yang utamalah. Obesiti ni meningkatkan kebimbangan. Lepas tu obesiti ni juga menyebabkan Malaysia menjadi nombor satu. Apakah punca Malaysia menjadi nombor satu ni? Jom kita bincangkan. Jawapan please. Kenapa rakyat Malaysia ramai menghidapi obesiti? Kenapa? Istiqomah ada jawapan. Kenapa rakyat Malaysia mengalami masalah obesity ni? Sebab kebanyakan ya selesa dengan uh, berat gorduran sekarang dan terlalu malas nak bersenam. Ah itu jawapan dia. Yang di hujung tu kurang jawapan dia. Kurang melakukan aktiviti fizikal. Ah dia kurang melakukan aktiviti fizikal. Bagus. Kita dah dapat satu jawapan dia. Kurang senaman. Dia tak suruh kita explain. Kita tak perlu explain. Dia ber, dia minta kita nyatakan dua punca sahaja. Jadi kita pun cakap lah kurang senaman. Tapi tengok pada soalan. Baca soalan baik-baik. Kalau dia kata dua punca dan jelaskan. Maka awak perlu jelaskan. Sekarang dia tak minta awak jelaskan. Jadi jangan jelaskan lah. Kalau nak jelas tak ada masalah. Ikutlah. Eh, Cuma... Bila dia tak minta, kita tak payah buat. Okey, ah lagi selain daripada kurangnya melakukan senaman, apa lagi? Banyak makan makanan ringan. Uh, Segera. gaya hidup tidak sihat itu. Ah, gaya hidup tidak sihat. Afina Nazihah jawab banyak makan makanan ringan. Okey. Bagus, dua-dua jawapan tu bagus. Cuma Azrul Azan, ah, cuba awak jelaskan gaya hidup yang tak sihat tu macam mana? Asyik main game je ke apa? Terlampau umum, tidak spesifik. Macam contoh yang macam tadi tu lah yang Istiqomah cakap oh, Dia tidak bersenam Ma, Makan oh. lebih-lebihan Haa ah, itu idea Tak boleh jawab yang sama macam Istiqomah Kena jawab lain Apa tadi jawapan awak yang kedua tu cikgu ambil Makan Dia Secara berlebihan Haa ah, makan Cikgu gabungkan dengan jawapan Afina, Makan Makanan Wengan yang tinggi kalori berlebihan. Ha. Okey, dah dapat dua, dah okey lah. Okey, cikgu nak soal uh, pendapat awak je. Kita ni kan rakyat Malaysia, makanan makanan kita berbeza dengan makanan orang Singapore, Filipina, Thailand dan sebagainya. Kita sarapan boleh bagi tahu, kita sarapan apa? Ah putri nasi Al lemak makan dengan berat-berat. Ah nasi lemak putri awak sarapan apa? Ah putri Hana. Shahira awak sarapan apa biasanya? Shahira no. Saja nak dengar suara daripada awak. awak tutup mic. Okey, uh, Istiqomah jawab tadi kita uh, Syahirah. Kalau awak tahu, awak boleh type kat situ. Tak ada masalah. Type awak sarapan apa. Okey, kalau Istiqomah dia kata makan nasi lemak. Betullah tu sebab nasi lemak tu mengandungi banyak lemak. Sebab dia diperbuat daripada santan. Santan adalah lemak. Jadi, mengambil lemak berlebihan. Itulah orang Malaysia. Dia punya kaedah memasak tidak tepat. Uh, dia suka masak lemak. Lemak cili api. Nasi lemak. Lepas tu dia masak kari Kari dia ada lemak Sedangkan kari ni berasal daripada India India dia masak kari dia tak letak santan pun Datang dekat Malaysia Orang Malaysia dia tambah santan Jadikan dia berlemak ha, Jadilah kita Makanan kita ni memang banyak lemak Sebab tu meningkatkan kadar obesity ha, Itulah antara punca-punca ni eh. Kalau kita boleh letak pada punca yang ketigalah juga eh. Punca yang ketiga iaitu kaedah memasak yang tidak tepat seperti penggunaan santan dan juga minyak yang berlebihan kita suka yang goreng kita suka kentang goreng semua kita suka yang berlemak okey soalan aa, yang bernilai 3 markah iaitu cadangkan 3 kaedah bagi mengatasi masalah tersebut ha nampak kat sini eh dia ada 3 cara untuk mengatasi masalah dekat atas dia dah tulis dua punca. Dua punca kita dah tahu. Sekarang ni dia nak tiga cara mengatasi. Macam mana kaedah dia? Macam mana teknik dia? Tengok cikgu buat macam mana. Tengok jawapan yang pertama awak jawab kurang senaman. Cikgu tulis sini. Lebihkan senaman. Cikgu dah dapat satu. Yang kedua, makan makanan ringan. Cikgu tulis jangan makan Makanan ringan Yang ha, Sambung lah Ayat yang dekat atas ni tadi ha, Simple je Soalan dua cikgu buat Soalan tiga cikgu salin balik Tapi cikgu jadikan dia ayat yang positif Jika tadi kurangkan Kat sini cikgu lebihkan Kalau tadi dia makan banyak makanan ringan Kat sini cikgu letak jangan makan Yang bertentangan lah Boleh faham tak ni? Simple je. Kita tak payah fikir banyak. Kita dah dapat dua cara untuk mengatasi. Lepas tu kita fikir lagi satu cara lagi. Ingat tak tadi, cikgu ada sengaja cikgu letak tiga punca dekat sini. Punca yang ketiga tadi cikgu cakap kaedah memasak orang Malaysia yang suka meletakkan minyak dan juga lemak. Jadi, apakah kaedah untuk mengatasi? Siapa yang ada jawapan? Boleh bacakan cadangan awak. punca yang ketiga, cikgu letak, yang tadi cikgu letak kaedah memasak yang guna banyak lemak dan minyak. Okey, itu adalah punca yang ketiga. Guna minyak, guna lemak Okey, sekarang ni apakah cara bagi, untuk mengatasi masalah tersebut? Tolong fikir cara yang paling inovasi. Cara yang paling hebat. Fikir macam orang saintis yang nak berniaga. Eh? Contohnya ada customer kita dia nak sihat. Dia tak nak ambil minyak. Awak selaku inovator yang mencipta alat Agak-agak apa alat yang awak nak cipta untuk orang yang macam ni? Dia tergila-gila nak sihat. Dia tak nak makan minyak. Tapi dia nak ayam goreng. Tapi dia nak ayam goreng Tapi dia tak nak pakai minyak Macam mana awak nak selesaikan masalah dia ha, Bagi tahu cikgu Faham tak soalan cikgu Soalan cikgu Cikgu nak ayam goreng tau Tapi cikgu tak nak minyak ha, Apa yang awak boleh buat ha, Cepat volunteer Rebus yes. ayam tu oh, Dah ada dah Wisha dah ada jawapan Apa putri apa jawapan awak Rebus Yes, tukar kaedah memasak kepada merebus ataupun jawapan daripada Dawisha gunakan air fryer. Itulah jawapan dia. Eh, jawapan yang berbentuk inovatif. Ha, kalau dibaca jawapan macam ni, memang dia akan dia akan puji kertas jawapan awak. Yang soalan-soalan lain dia akan lebihkan markah. Ha, dia macam tu lah. Dia tengok, eh budak ni memang ada fikiran yang saintis. Ha, jadi dan inovatif. Jadi dia akan lebih selesa tanda kertas jawapan awak. Eh? Gunakan air fryer ataupun a tukar kaedah merebus. Kalau dulu awak suka awak suka makan ikan siakap masak tiga rasa yang kena goreng dulu tukar kepada ikan steam eh ikan siakap masak steam ah ha, itulah dia ha, so ada siap dah ha, so inilah kaedah menjawab dia daripada punca untuk kaedah mengatasi tukarkan ayat yang bertentangan dengan punca tu tadi ha, simple sahaja okey soalan yang tak akhir yang tak akhir okey pilih cara yang terbaik dan jelaskan pilih cara yang terbaik dan jelaskan ini lagi senang Okey. Cara yang terbaik. Eh? Cara yang terbaik untuk awak uh, daripada obesiti menjadi orang yang unggul BMI-nya, apakah kaedah yang awak pilih awak fikirkan yang terbaik? Cikgu pilihkan untuk awak. Cikgu pilih nombor satu. Cikgu pilih nombor satu. Ha, tak kisahlah. Awak boleh pilih mana-mana keedah. Yang satu boleh, dua boleh, tiga pun boleh. Tapi cikgu nak awak pilih nombor satu. Ha, Saja-saja je. -saja saja. Lebihkan senaman. Jadi untuk soalan yang terakhir tu Apakah cara yang terbaik Cara terbaik pilih je yang mana-mana Jawapan awak tadi Awak cakap Lebihkan senaman Kalau awak jawab ni Lebihkan senaman Awak baru dapat satu maka sahaja Okey awak kena tambah lagi satu maka Tetapi jawapannya mesti ada Wajarkan Wajarkan maksudnya apa Maksudnya sebab sebab apa nak lebihkan senaman? Senaman tu boleh bantu awak apa? Lebihkan senaman untuk Okey, bagi jawapan. Lebihkan senaman untuk apa? membakar kalori. Bagus Kristina. Itulah jawapan dia untuk membakar kalori dan Mengurangkan jisim tubuh ha, So dapat maka kat sini So inilah cara nak jawab soalan ni Kalau ada soalan ni keluar Soalan yang berbentuk menyelesaikan masalah Kan? Dan cari punca Lepas tu cari cara mengatasi ha, Cikgu minta awak pilihlah soalan yang berbentuk sedemikian ha, Sebab dia lebih mudah untuk awak jawab Dan dia bersifat Uh, logik akal je Mesti logik akal je Dia tak susah pun uh, Dia ada macam-macam bentuk soalan Tapi soalan kalau keluar bentuk ni Rezeki untuk awak Pilih soalan yang ini Jawab Ok sama sekarang ada apa-apa soalan tak? Tak ada Tak ada Ok kalau tak ada Cikgu uh, Kita rehat sekejap Satu minit je Ha? Huh? Satu minit Bagi cikgu setting balik Uh, tap cikgu, awak pun boleh rehat dulu dan kalau awak gunakan laptop awak boleh buka awak punya GC sebab sekejap lagi cikgu nak bincang dengan awak soalan nombor 10 iaitu merancang eksperimen uh, cuba awak buka awak punya GC ada assignment dekat situ boleh tengok-tengok soalan tu satu minit eh, kita cool down thank mm -hmm. you Cik okay, uh, nanti cikgu akan bagi yang yang tadi yang note yang cikgu dah tulis-tulis tu cikgu akan bagi pada awak eh. Yang okay, ni yang tadi dah tulis-tulis tu cikgu download lepas tu Okey. Ni dia. Okey, yang ini kita buat cepat sikit sebab awak punya dah dah pernah buat dalam ujian pengesanan eh. Awak dah buat pernah buat dalam ujian pengesanan. So, tengok soalan ni baik-baik. Uh, macam biasa soalan nombor 10, yang dekat sini dia tulis soalan nombor 4. Bila dia tulis soalan nombor 4 ni sebab ni intervensi. Uh, nanti dalam SPM dia soalan ni soalan nombor 10. Okey, dia bagi kita jadual, dia bagi kita jadual macam ni. Ini tajuk yang pertama, ini tajuk yang kedua. Bila nampak jadual yang macam ni, tajuk yang pertama of course dia akan jadi pemboleh ubah manipulasi, manipulated variable. Dan pemboleh ubah yang sebelah kanan ni, nombor dua ni akan jadi responding variable ataupun pemboleh ubah bergerak balas. Ini kena jelas. Bila ada jadual, yang ini kena mahir. Eh tajuk yang pertama manipulasi tajuk yang kedua bergerak balas. Ah ha, ini kena simple, eh. Simple sahaja. Okey, cadangkan satu hipotesis. Bila cadangkan satu hipotesis, awak nampak dekat sini, ah yang sebelah kanan ni semuanya adalah nombor. Apabila nombor, maka kena gunakan ayat semakin. Ah ha, bukan wajib tetapi ah itulah yang cikgu amalkan kepada student-student cikgu. Kalau nampak nombor, maka gunakan perkataan semakin. Lepas tu cek balik ayat tu sesuai ataupun tidak. Okey, tengok eh. Tadi 9 bulan, yang kedua 30 tahun. Yang pertama 9 bulan, lepas tu 30 tahun. Semakin apa ni? Umur dia semakin apa? Meningkat. Bagus. Semakin meningkat umur. Cikgu letakkan tempat kosong supaya awak nampak dia punya skema jawapan. Eh, skema yang perlu awak ingat dalam otak semakin meni, semakin tempat kosong umur umur ni adalah nombor 1 ni tadi eh okey lepas tu sambung balik ayat hipotesis ni semakin tempat kosong nombor 2 ni cikgu pergi kat sini pula semakin kadar denyutan nadi okey ni yang cikgu ajar student cikgu eh salin balik nombor 2 ni salin siap pergi sini salin sampai habis jangan tinggal-tinggal kalau dia ada unit salin unit aa, jangan malaslah ah itu saja tempat kosong tu cikgu ah sifatkan pelajar-pelajar sekolah seni mesti dah faham mesti sangat mahir nak isi tempat kosong okey siapa yang boleh bacakan jawapan yang penuh eh ya. ah okey cuba baca semakin meningkat umur seseorang semakin rendah kadar denyutan nadi bagus semakin meningkat umur semakin uh, berkurang kadar denyutan nadi simple eh simple kenapa dia jadi simple sebab dia bagi jadual dan jangan expect dalam SPM jadual ni wajib dibagi tidak kadang-kadang dia bagi dalam bentuk teks itu susah sikit tapi bila dia bagi jadual simple. Jadi ujian pengesanan awak adalah soalan yang simple sebenarnya. Okey. Soalan yang seterusnya tapi masih dalam soalan nombor 10 eh. Ah cikgu dah edit kat situ supaya awak nampak. Dia minta awak tulis tujuan, tujuan. Tujuan dia ada format menjawab. Tengok baik-baik format menjawab. Okey, ini adalah dia punya format menjawab. Apabila tujuan mesti mulakan ayat dengan untuk mengkaji hubungan antara okey, lepas tu antara apa dengan apa antara tempat kosong dengan tempat kosong. Ah ha, seperti itu. Tempat kosong pertama, tajuk yang pertama tadi. Tajuk yang pertama umur. Bawa pergi tempat kosong sini. Tajuk yang kedua Kadar denyutan nadi bawa pergi tempat kosong yang kedua. Ataupun dengan kata lain, tujuan adalah mengkaji hubungan pemboleh ubah manipulasi dengan pemboleh ubah bergerak balas. Siapa yang boleh bacakan jawapan yang penuh? Tolong bacakan. Saya. Okey, baca. Untuk mengkaji hubungan antara umur dengan kadar denyutan nadi. Bagus. Dah siap kita punya tujuan Mengenal pasti pemboleh ubah Mengenal pasti pemboleh ubah pula adalah dua makah. ha. So, peng, apakah mengenal pasti pemboleh ubah tersebut? Pertama, pemboleh ubah manipulasi Ini dalam SPM Jangan cuba tulis short form Seperti M.P Ada pelajar dia tulis macam ni sahaja Dia tulis macam ni Penanda akan tanda salah Dia tak baca pun jawapan awak Jangan tulis short form. Setiap subjek dalam SPM pun, eh, awak tak boleh tulis short form. Itu adalah larangan yang yang normal lah eh. Awak jangan tulis short form. Pemboleh ubah manipulasi. Mana pemboleh ubah manipulasi? Senang sahaja. Ini tajuk pertama. Inilah pemboleh ubah manipulasi. Sekejap. Okey, pemboleh ubah manipulasi. Apa dia pemboleh ubah manipulasi? Ini dia. Pemboleh ubah manipulasi. Umur. Bawa pergi sini. Pemboleh ubah manipulasi umur. Okey, pemboleh ubah bergerak balas. Kadar denyutan nadi. Kadar denyutan nadi. Bawa pergi sini. Okey, macam mana nak dapat 10 markah penuh? Nak dapat 10 markah penuh, awak mesti ada jadual macam ni. Kalau soalan tu tak bagi jadual Awak yang kena bina jadual Kalau awak tak ada jadual Susah nak dapat makan penuh Eh, Yang ini kena ingat teknik dia lah Yang cikgu ajar lah Kena ada jadual Sebab tak ada jadual Awak tak boleh buat macam cikgu buat Tarik sini, tarik sini Mudah je nak dapat makan Kalau dah mahir Jadual tu pun awak boleh simpan dalam kepala je Okey, Sekarang ni kaedah pula Apakah kaedah nak mengkaji Kalau 9 bulan dia kata Kadar denyutan nadi dia tinggi 30 tahun dewasa kadar denyutan nadi dia rendah. So ada empat kaedah. Tak boleh kurang daripada empat kaedah mesti ada tulis empat kaedah. Yang ini teknik yang cikgu nak ajar adalah teknik ABC. Dalam setiap ayat wajib ada ABC. Apakah itu ABC? A adalah Ah, yang ini cikgu record, nanti awak boleh tengok. Eh, Teknik menjawab dia. A ni adalah action. B adalah bahan. C adalah container. Ataupun bekas. Eh, ha, Bekas. Ini dalam setiap eksperimen, dia akan ada teknik ABC. Contohnya, dengar ayat cikgu baik-baik. Eh, um, Tuangkan asid ke dalam bika. Ha, itulah teknik ABC. Eh. Action adalah tuangkan. Apakah bahan dia? Acid. Container dia apa? Bika. Lengkap satu ayat, itu dipanggil ABC. Tuangkan acid ke dalam bika. Contohnya, eh macam tu. Okey, dalam konteks soalan ni pula. Aa, apakah kaedah pertama yang kita nak tulis? Kita boleh tulis sebab kita ada... Aa, pelajar yang 9 bulan kanak-kanak 9 bulan dan juga yang 30 tahun. So kita nak kira kadar denyutan nadi dia. So apa yang awak nak perlu buat? Bagi tahu cikgu. Nanti cikgu tukarkan ayat. Ha, cepat. Apa nak buat? Tak ada idea. Awak ada 9 bulan. Bayi yang 9 bulan kat depan awak. Awak nak kira kadar denyutan nadi dia. Ha, just bagi tahu cikgu je lah macam mana. Macam mana awak nak buat kira kadar denyutan nadi pada uh, bayi 9 bulan? Awak nak check kat mana? Ha. Nak check kat mana? Siapa boleh jawab? Azul Azan ada lagi? Ada cikgu. Macam mana nak check nadi bayi? Nak check kat mana Azan. Oh, bagi bagi uh, nak check nadi bayi ni kita kan tak boleh check kat tangan kan eh? sebab dia punya nadi dia kecil yang eh? susah nak dapat detail eh? so kita boleh ambil dekat di jantung. Ha boleh. Ambil dekat jantung ataupun kalau ambil dekat leher pun boleh. Ha yang penting action dia adalah a uh, kira eh kira denyutan nadi. Eh okey itu jawapan hmm. dia. Cikgu tulis dalam bentuk ayat kira denyutan nadi bayi okey kira denyutan nadi bayi denyutan kira denyutan ini adalah action bahan dia adalah nadi bayi bayi kita adalah bahan sebab kita tak buat eksperimen ni dalam makmal jadi bayi tu adalah aa, bahan kita lah apakah aa, container yang kita gunakan kita guna apa? Nak kira denyutan nadi tu awak gunakan apa? Letak tangan. Ya, hmm, guna, guna letak tangan. Hmm, lepas tu macam mana awak nak kira dia? Awak mesti ada apa? Jam. Bagus. Jam apa? Jam randi. Randi. Jam randi. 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 Eh, itu yang pertama. Okey, dah kira dah. Lepas tu dah dapat bacaan dia awak nak buat apa? Catat. Bagus. Catat adalah action. Catat apa? Catat jumlah. Jumlah apa? Jumlah nadi. Kadar eh? Catat kadar kada denyutan nadi. Nadi. Bayi. Ha. Nadi bayi. Okey, apa container dia? Awak dah ada action dengan bahan. Catat kadar denyutan nadi bayi. Catat kadar adalah action. Denyutan nadi bayi adalah bahan. Kontainer dia apa? Dalam apa? Catat dalam apa? Pada jadual. Ah bagus. Dalam jadual ataupun pada jadual. Okey. Kat sini salah nombor dia. Nombor satu, nombor dua. Okey, nombor tiga. Apa yang awak perlu buat lagi? Awak, cat, awak buat lagi sekali. Tetapi untuk yang Dewasa. Dewasa pula. Salin je balik. Kira denyutan nadi orang dewasa menggunakan jam randik. Lepas tu catat kadar denyutan nadi orang dewasa dalam jadual. Cukup empat kaedah. So dapat maka. Eh, Ini untuk soalan yang jenis macam ni lah. Tapi nanti lepas dah sekian lama awak jawab, awak akan jumpa kaedah yang lebih baik. Ha sebab soalan nombor 3 ni kaedah ni nak menentukan prosedur nak dapat markah mudah adalah lukis eh adalah lukis aa, jadi kalau dalam eksperimen yang macam ni susah nak lukis macam mana nak lukis bayi kan ah cikgu ajar pelajar cikgu adalah melukis sebab bila dia lukis dia boleh dapat markah mudah je tak payah buat aa, perkataan 1 2 3 4 ni tak payah eh kita boleh lukis je lukis yang complete lima label lima label lukisan yang lengkap akan dapat markah penuh empat. Berbanding awak tulis ayat panjang-panjang ni. Ha. Tapi dalam soalan ni, tak ada cara lain lah. Dia ada cara tulis je. Sebab macam mana nak lukis bayi, nak lukis orang dewasa. Ha. Mungkin, oh tapi awak orang seni kan, mungkin awak boleh lukis. Ha. Kalau pelajar cikgu yang dulu, dia susah nak melukis. Macam ni susah lah nak lukis bayi. Ha. So kita abaikan lah, kita tulis je. Okey, yang terakhir penjadualan data. Penjadualan data mesti ada jadual macam ni. Tengok baik-baik. Mesti ada macam ni. Ada dua laju, ada tiga baris. Macam ni. Tak boleh lebih, tak boleh kurang. Mesti ada macam ni je. Jangan tulis lebih-lebih. Nombor satu. Nombor satu yang ini kena isi. Ini kena isi. Yang cikgu lorikkan ni kena isi. Ha, yang cikgu lorikkan ni kena isi. Yang cikgu tak lorikkan tak payah isi. Jadi, apakah tajuk yang dekat pertama? Dekat sini kena tulis umur. Iaitu pemboleh ubah. Pemboleh ubah dimanipulasikan umur. Bawa pergi kat nombor satu. Pemboleh ubah bergerak balas. Bawa pergi dekat nombor dua. Lepas tu kat sini tulis 9 bulan Dekat sini 30 tahun Ataupun Eh silap Kita tak pakai umur kan tadi Kita pakai bayi Lepas tu sini tulis dewasa ha, Macam tu Dekat sini tulis eh Dekat sini awak tulis lah dia punya Kat sini penting Kat sini ramai pelajar hilang markah Sebab kat sini dia tak tulis unit Ah, ha, Ni cikgu bulatkan banyak tu Unit mesti ada pada nombor 2 ni Kalau tak ada unit Awak salah Tak dapat satu maka tu Unit dia adalah BPM Ah, uh, Apa eh BPM Bit per minute eh? Bit per minute Ok Dekat sini tips dia Mesti ada unit pada pemboleh ubah bergerak balas Tak ada unit Awak possibility salah Sangat-sangat tinggi so walaupun dia 10 markah tapi kita boleh dapat semua dalam masa yang sama kita boleh hilang markah juga dengan simple mistake. Okey, simple siap. Jadi cikgu harap uh, awak boleh jawab soalan dekat GC tersebut sebab kita dah bincangkan. Yang ini pun cikgu akan share dekat WhatsApp. Okey, ada apa-apa soalan tak? Cikgu. Ya yes, Said. Talasemia tu anemia ke? Talasemia. Uh, dia bukan anemia tetapi uh, dia dihidapi dia adalah penyakit berangkai seks. Uh, dia berkaitan dengan jantina. Biasanya yang bawa adalah perempuan. Uh, itu talasemia. Dia ada melibatkan kromosom seks. Kromosom awak dah pernah belajar cikgu rasa. Dia melibatkan kromosom jantina. Ha, dan dia adalah di mana sel darah merah kita, bentuk dia yang bukan-bukan je. Bukan bentuk sabit. Bentuk dia pelik-pelik lah. Bentuk dia kecil, bentuk dia bintang. Ha, itulah penyakit thalassemia. Dan disebabkan bentuk dia yang tak normal, dia juga gagal membawa aa, oksigen dengan sempurna. Ha. Penyakit thalassemia adalah penyakit terangkai seks. Ha, yang ini kalau cikgu explain kat awak. Mungkin cikgu rasa yang ni awak dah pernah belajar. Ini lelaki ke perempuan? Dah tak ingat. XX, lelaki ke perempuan? Lelaki pun. <laughs> XX, perempuan. Eh? XX, perempuan. Macam mana Cikgu tahu. X, X perempuan. Kalau X, Y, itu adalah lelaki. X letak Y kat tengah-tengah. So, dia ada benda yang terjulur kat sini. So, dia adalah lelaki. Ini cara nak ingat dia. Cikgu pernah explain kot. Eh? X, Y ni adalah lelaki. X, X tu adalah perempuan. Ha, ini cara nak ingat dia. Ini awak jangan... Uh, ini adalah apa tu... Macam kelakar-kelakar berbau lucah. Bukan. Ini kalau awak nak tahu ada cikgu yang cemerlang, dia letak simbol ni dekat pintu tandas sekolah dia. Pelajar yang tak tahu simbol ni, dia mungkin salah masuk tandas. So, kena tahu sains. Ha, itu hebat cikgu tu. Ha, itu cikgu nak explain. Okey, kat sini adalah perempuan. Dia kahwin dengan lelaki. X, Y. Okey. Y tak boleh bawa penyakit. Yang boleh bawa penyakit adalah X sahaja. X ni ada perempuan. Dia boleh bawa penyakit. Ha, contohnya eh contohnya cikgu tunjuk talasemia T besar T besar maksudnya dia ni adalah penghidap talasemia dia kahwin dengan lelaki lelaki ni tak ada talasemia ha, macam tu ha, tetapi awak kena ingat perempuan kalau dia jadi T besar T kecil apa dia T besar T kecil macam gini dia adalah pembawa talasemia dia tak menghidap tapi dia membawa Itu beza dengan orang lelaki Orang perempuan Dia boleh menghidap Dia boleh membawa Dan dia boleh normal Kalau lelaki Dia boleh menghidap Ataupun dia normal Dua je Dia tak akan bawa penyakit tu Itulah dia Perempuan eh Perempuan ni dia Ada penyakit yang kita panggil penyakit Terangkai seks Contohnya talasemia, buta warna, hemofilia. Tiga penyakit ni, talasemia, hemofilia dan juga buta warna. Ha, eh itulah contoh penyakit terangkai seks. Okey, ada soalan lain tak? Ha, panjang dah cikgu jawab. Ada soalan lain? Kalau anemia tadi penyakit dia bentuk aa, bulan sabit. Uh, ha, Talasemia ni bentuk dia tak normal lah. Ha, bentuk dia tak normal. Tapi bukan sabit semestinya. Anemia adalah bentuk sabit. Ha, dia tak boleh banyak oksigen. Okey ada soalan lain? Tak ada eh? Tak ada. Okey kalau tak ada kelas kita akan tamat di sini saja Dan cikgu mengucapkan jutaan terima kasih sebab sudi datang ke kelas. Ha, walaupun... Uh, dah malam-malam sudi datang kelas memang terima kasih sangat so kita ada 13 pelajar ni kan 3 4 5 10 13 so empat orang tak datang mungkin datang sebab dia keluar masuk keluar masuk okey sekali lagi cikgu nak ingatkan sebelum kelas kita tamat lepas tamat ni tolong isi link attendance link attendance ada dalam link yang cikgu bagi selalu dalam WhatsApp isi link attendance tu uh, sebab awak datang kelas tapi kadang-kadang sekolah ingat awak tak datang itu sahaja Uh, dan lengkapkan juga tugasan. Tugasan dia masih sama, cikgu dah letak dalam GC sebagai assignment. Tolong lengkapkan. Nanti cikgu akan ingatkan selalu. Eh, kalau boleh tolonglah lengkapkan. Tolong lengkapkan. banyak kali dah cakap. Okey, itu saja daripada cikgu. Sekian, terima kasih. Wabilai taufiq hidayah. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Assalamualaikum. Assalamualaikum.